Sekolah luar bandar perlu memperoleh hak bantuan dan kemudahan pembelajaran sama rata seperti mana sekolah di bandar dan pinggir bandar. Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, hak itu tidak boleh dinafikan kerana pelajar luar bandar juga berpotensi mencatatkan pencapaian cemerlang. Ini dibuktikan dengan keputusan cemerlang bagi peperiksaan penting yang dicapai pelajar luar bandar sejak kebelakangan ini. Tidak seharusnya dinafikan hak sekolah-sekolah ini untuk memperolehi peralatan melalui kaedah pembelajaran yang baru. Kerana pelajar-pelajar di luar bandar juga mempunyai potensi yang cukup besar bagi memperolehi ilmu melalui kaedah pembelajaran yang baru, dan pada waktu yang sama sekolah-sekolah luar bandar juga memperlihatkan prestasi yang cemerlang berbanding dengan sekolah-sekolah bandar dan pinggir. Sehubungan itu, kombinasi baik antara sektor pendidikan swasta dan badan bukan kerajaan NGO amat diharapkan dalam memberi bantuan kepada sekolah-sekolah yang terlibat. Jelas beliau, kombinasi ketiga-tiga sektor itu penting bagi memastikan nasib pelajar dan murid di luar bandar sentiasa mendapat pembelaan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada program pemberian sumbangan komputer dan bahan bacaan kepada sekolah menengah dan murid-murid tadika Parlimen Bagan Datuk, anjuran Kelab Rotary Teluk Intan dengan kerjasama Pusat Khidmat Parlimen Bagan Datuk. Seramai 47 pelajar dari 31 buah sekolah rendah dan menengah serta 17 tadika di seluruh Parlimen Bagan Datuk menerima bantuan tersebut.